Silakan Yang Berhormat Rompen, soalan tambahan pertama dalam tempoh 30 saat. Keadaan ekonomi yang lemah memungkinkan kadar isi rumah, kadar hutang isi rumah akan meningkat. Dalam masa yang sama, 2-3 tahun yang lepas, bank menunjukkan satu keuntungan yang luar biasa. Itu keadaan yang bercanggah. Bank untung tinggi, isi kadar rumah, isi hutang kadar rumah tinggi. Adakah kerajaan bercadang untuk mengenakan syarat windfall profit kepada bank untuk menyumbangkan kepada isi rumah B40 untuk meminjam dengan kadar yang rendah 2%? Maknanya kalau bank mencapai satu keuntungan tahap yang luar biasa, dia dikenakan windfall profit, menyumbang kepada bank negara, dan wang ini disalurkan kepada institusi kewangan membolehkan rakyat meminjam dengan lebih murah lagi. Asyik. Silakan Yang Pak Menteri. Pada masa kini kerajaan tidak bercadang untuk melaksanakan cukai durian runtuh seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat. Tentang kedudukan kedudukan kewangan bank-bank tersebut, ia telah bukan sahaja sekarang tapi juga sebelum ini di bawah kerajaan lama, dan pada masa itu pun tidak ada cadangan untuk mengenakan cukai durian runtuh. Tapi pihak kerajaan telah pun memaklumkan kepada pihak bank negara bahawa kita perlu ada kelonggaran supaya memudahkan pinjaman di kalangan pembeli-pembeli rumah mampu milik. Dan oleh sebab itu dalam belanjawan 2019, saya pun telah umumkan bahawa bank negara akan menjalankan beberapa program termasuk menetapkan kadar faedah pada 3.5%. Di antara beberapa program yang telah dilaksanakan termasuk juga melanjutkan tempoh pinjaman sepanjang 5 tahun kepada 40 tahun. So inilah di antara langkah-langkah yang diambil, dan untuk saya secara pribadi, saya rasa tentu bank negara boleh buat lebih baik daripada langkah tersebut. Tapi bank negara ada alasan mereka. Mereka rasa adalah penting bahawa kita mengawal nisbah household debt seperti yang ditanya oleh Yang Berhormat, dan oleh sebab itu mereka tidak mahu ia hilang kawalan, dan mereka rasa langkah-langkah yang diperkenakan adalah memadai. Marilah kita tunggu keberkesanan dasar yang diperkenakan oleh bank negara. Nah, sekiranya tidak berapa berkesan, maka saya yakin bank negara akan merangka itu dasar-dasar kelonggaran pinjaman supaya kita dapat memberikan lebih banyak peluang kepada itu apa ni pembeli-pembeli untuk lebih mudah dapat pinjaman tersebut. So saya rasa itulah satu masalah utama. Boleh bina rumah tak dapat pinjaman, akhirnya pun tidak akan berhasil dan berkesan langsung. So berikanlah masa untuk bank negara menjalankan program tersebut, dan kita akan lihat keberkesanannya kemudian. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan kedua sebelah kiri, sebelah kanan, maaf saya. Jeli, dalam masa Datuk Yang Dipertua, lebih separuh daripada hutang isi rumah ini mempunyai dengan izin asset backing yang kukuh. Memandangkan hal demikian, apakah peratusan yang dengan izin ideal sekarang ini kira-kira 83%? Pada pandangan kerajaan, apakah nisbah yang ideal household debt dalam konteks Malaysia, khususnya dalam persekitaran di mana sebahagian besar merupakan hutang ini mempunyai asset backing? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Jadi tentulah kalau kita tanyakan bank negara, mereka mahu kurangkan sebanyak yang mungkin. Tetapi bagi pihak itu kerajaan, pandangan kerajaan ialah kami harus lihat dari segi kemampuan peminjam-peminjam untuk membuat bayaran. So dalam aspek ini, kalau kita lihat daripada MPL masih dianggap sebagai rendah di kalangan bank. Oleh sebab itu, pendirian Kementerian Kewangan ialah kita boleh mempunyai ruang untuk membolehkan lebih banyak pinjaman diberikan, bukan sahaja kepada pembeli-pembeli rumah buat kali pertama, tapi juga untuk peniaga-peniaga. Tapi seperti yang saya sebut tadi, bahawa bank negara adalah sebuah badan yang bebas, dan bank negara diberikan kuasa untuk menentukan supaya mereka dapat pastikan
kawalan ke atas bank dan juga dana dan kewangan dapatlah dalam dijalankan dalam tahap yang mampat. Tapi di sini bank negara pun sedar tentang tanggungjawab yang mereka perlu laksanakan. Nah, oleh sebab itu mereka telah merangka kaedah-kaedah yang baru seperti yang saya telah umumkan dalam belanjuan 2019, bukan untuk peminjam yang hendak beli rumah buat kali pertama, tetapi juga untuk peniaga-peniaga. Dan kita harap bahawa langkah-langkah ini berkesan dan pada masa yang sama mengekalkan MPL pada tahap yang sedia ada sekarang. Dan sekiranya MPL tetap dapat kekal pada tahap yang sama, tetapi pinjaman tidaklah dapat bertumbuh atau memberikan kemudahan yang lebih, bukan sahaja kepada peniaga tapi juga untuk peminjam rumah, saya yakin bahawa Bank Negara akan merangka garis panduan yang lebih longgar untuk memudahkan pinjaman ke atas mereka yang mampu untuk membayarnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Mak Menteri. Untuk soalan seterusnya, saya menjemput.